Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Ahmad Abdul Wafi bin Abdul Karim. Saya dari Universiti Pertahanan Nasional Malaysia. Pertama kali mengikuti siri kursus research daripada Perpustakaan Universiti Sains Malaysia ini, dan saya merasakan satu titik permulaan bagi mereka yang sebenarnya telah mendapat pendedahan namun dalam keadaan yang tidak begitu tersusun. So terima kasih kepada pihak Perpustakaan USM, terutamanya dari bahagian penyelidikan, yang telah merangkumkan bahan-bahan yang telah sedia ada tapi diterjemahkan dalam bentuk modul yang sangat mudah difahami. So it's fun, you should join it. Thank you. Actually, the most from my side, my view, I see the Mendeley and SPSS and other items in the program is much more helpful for me as a PhD student. So I hope this kind of program repeated again and again, and I hope you continue this committee because they, mashallah, very kind committee. We are understanding each other. They try to help everyone singly. I mean, mashallah, they don't care about their time, about effort. Mashallah, they introduce everything to help us. Thank you so much. Saya Amira. Saya saintis daripada Institut Perpustakaan dan Drastika. Workshop ni sangat membantu kerana semua research support model macam SPSS, basic in words untuk tulis thesis, and then Mendeley, semuanya dirangkumkan dalam 1.5 hari yang sangat compact dan cover semua sekali basics. So memang student boleh faham lah, macam saya part time ni memang ambil masa untuk diadakan semua sekali complete package, dan sangat recommended lah.